Okey, hari ini kita semua tahu Papa Gomor ataupun nama sebenar dia Sir Azri dia mengaku tidak bersalah di mahkamah seksyen hari ini atas satu pertuduhan mengeluarkan kata-kata menghasut pertuduhan menghasut antaranya dia kaitkan kerajaan Malaysia kerajaan perpaduan ini pro kepada negara barat Semua orang tahu dia tidak pernah ada numbers yang itu. Jadi daripada awal pun memang dia tak ada numbers So sebenarnya dalam masa setahun ini bila-bila dia boleh jatuh Cuma tiap hari Menteri Besar Kedah yang berhormat Sanusi telah mengesahkan bahawa Raja Dubai itu pun tak ada dah dah selesai sebelum tu lagi apa menyebabkan beliau didakwa tuan-tuan? Apa menyebabkan Papa Gomor ni didakwa? Dia buat satu kenyataan. Dia mengatakan bahawa kerajaan ini, kerajaan pro-Israel, kerajaan pro-Yahudi. Pro-Zainis dia kata. Okay? Dia kata demikian. So, dia tuduh kerajaan ini sebagai demikian. Maka di situ, dia telah dituduh di bawah akta hasutan kerana mengatakan kerajaan di bawah yang di Pertuan Agong ini sebagai kerajaan yang pro kepada pengganas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kan? kita bersama lagi. Okey, hari ini ni kita menceritakan soal Papa Gomo. Papa Gomo dah naik mahkamah tadi, perbicaraan terhadap kes Papa Gomo sedang sedang dibicarakan dan sudah berjalan. Yang paling aku syok sekali alasan dia di sebalik ucapan-ucapan dia terhadap Perdana Menteri Malaysia tu yang paling best sekali, babe. Dia boleh kata dia keluarkan kenyataan kata kerajaan hari ini ni pro Israel disebabkan bermotifkan politik ya. Hakikatnya tak ada pun Anwar Ibrahim membisu. Tak ada pun Anwar Ibrahim duduk berdiam diri atas kezaliman yang dibuat oleh Israel ini terhadap orang yang seagama dengan kita. Tapi disebabkan puak-puak ni, depa ni, kira Papa, Papa Gomor ni, dia dah tanam satu doktrin kepada rakyat-rakyat ni penganut-penganut parti PAS ni penganut-penganut Perikatan Nasional ni supaya kalau nampak je FYP ataupun video-video Anwar Ibrahim jangan tengok jangan lawat ya, jangan layan terus swipe je terus swipe je jadi orang macam Papa Goma langsung dia tak tengok dan dia mengajak orang-orang lain budak-budak suruhan dia supaya jangan tengok macam mana hampa nak tahu macam mana hampa nak tahu ucapan Anwar Ibrahim tu macam mana hampa macam mana hampa nak boleh menilai ucapan Anwar Ibrahim tu sama ada membela orang-orang Islam ataupun buat tak tahu terhadap orang-orang Islam sebab apa hati hampa ni penuh dengan kebencian Hati apa ni? Hati yang apa ni sangat-sangat busung, kotak, jijik. Tak boleh terima hakikat, tak boleh terima khodoh dan khodam. Tu pun, oh insyaAllah, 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 insyaAllah. Padahal hati ni penuh dengan kebencian. Dengan hati yang busung, hitam, Allah saja yang tahu. Di dalam hati jiwa apa. Tapi dengan apa yang hampa, apa yang hampa wajahkan dekat diri hampa, dekat komen, yang apa yang hampa wajahkan di dalam video hampa penuh dengan kebencian itulah di dalam hati hampa anak abang hampir, hampir, hampir. dan apabila hari ini Papa Gomo dibicarakan di mahkamah lepas tu bila dia keluar daripada mahkamah dia buat sidang media dia bukan main lagi hentam Anwar Ibrahim juga eh? dia kata am Anwar tak pernah ada, apa nama, majoriti. Anwar ni dia dah tumbang dah segala makna. Tapi tak apa, aku akan bawa bersama-sama dengan hampa. Uh, Wan Abdul Hadi. Uh, dia okay, macam video yang pertama dan video yang kedua. Soal ucapan Papa, uh, Papa Gomo Dan aku akan sambungkan hampa dengan Iswar Demoni. Dan last kali, aku akan bagi ulasan aku, hujahan aku. Jom, sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Wan Abdul Hadi soal mak perbicaraan ataupun pendawaan Papa Gomo hari ni di mahkamah. Jom sama-sama kita dengar. Okey, hari ni kita semua tahu Papa Gomo ataupun nama sebenar dia Sir Azri dia mengaku tidak bersalah bangsa, di mahkamah ya, hari ni atas satu pertuduhan mengeluarkan kata-kata menghasut pertuduhan menghasut antaranya dia kaitkan kerajaan Malaysia kerajaan perpaduan ni pro kepada negara barat. Jadi hari ini Papa Gomo sudah pun didakwa Hmm. atas akta hasutan. Dah didakwa dah pun. Tapi pada oh, pendapat yeah. akulah aku lah, ini my two lah. Kalau setakat dakwaan bawah akta hasutan ni, kita nak tunggu selesai proses perbicaraan satu-satu ke satu peringkat ke satu peringkat ni, makan masa. Untuk orang macam Papa Gomo, kaki fitnah macam Papa Gomo ni, fitnah yang dibuat tu pula memang fitnah yang sangat melampau sampai satu tahap boleh menggugat keselamatan negara ni. Kita tahu proses nak selesaikan kes dia ni, mau makan masa 4 ke 5 tahun baru selesai, lama. Kalau zaman Mahathir dulu ni, orang macam Papa hmm. Gomor ni, ni orang macam Papa Gomor, Salim, Ratu Naga, dia dah lama dah kena ISA tau. Okay. Dah lama dah Mahathir hantar sorang-sorang duduk dalam lokap ni. Selagi hmm. manusia macam Papa Gomor ni ada kat luar, bebas buat benda, tak kena sosma, silap-silap kerajaan yang stabil hari ni, kerajaan kita stabil ni, boleh betul-betul tumbang tau. Sebab hmm. ramai sangat nak hmm. cari cerita mengarut hmm. yang pu puak puak, puak dia orang, duduk sebar kan, laskar cyber rupahan dia orang sebar kan. Kita di kerajaan tak salah sebenarnya nak bagi kebebasan bersuara. Bagilah, tak ada masalah. Kita dulu pembangkang, kita perjuangkan benda ni juga. Tapi kalau kerajaan ni terus nak bagi kebebasan memfitnah, konon-konon nak nampak macam alah, kerajaan hari ni sedang melindungi hak kebebasan bersuara. Semua orang boleh bersuara, tak ada masalah. Eh, aku rasalah benda ni hanya akan bagi kita malapetaka je. Bawa malapetaka untuk kerajaan. Yeah. Kerajaan seju, hari seju. ni sebenarnya, kalau korang nak tahu, kerajaan hari ni sedang menggali lubang kubur sendiri. Ha, itu yang sedang berlaku hari ni. Walaupun kita tahu Datuk Syed Anwar dia, dia memang jenis yang sangat pemaaf, terlalu pemaaf. Aku kadang-kadang jemu tengok pemaaf dia ni. Dia memang tak suka ambil tindakan atau apa manusia-manusia orang-orang yang ada fitnah dia ni. Tapi janganlah, tapi janganlah sampai kerajaan hari ni nak berlembut sangat. Nak berlembut sangat untuk apa? Jangan sampai satu hari nanti kita ni terpaksa kembali balik ke zaman kegelapan di era Perikatan Nasional ni dulu ingat zaman PN dulu. Jangan sampai kita kembali ke tahap tu balik. Hanya kerana kita ni nak berlembut sangat dengan puak-puak ni hang kita nak apa nak bagi muka sangat untuk apa cuba bagi tahu aku ha cuba bagi tahu aku sampai bila kita nak bagi muka dekat puak-puak kaki fitnah ni ha kalaulah zaman Mahadi Mahadi berkuasa ni kalau zaman sekarang ni zaman Mahadi dulu aku rasalah Papa kaki fitnah Gomor macam Pak Bomoh, lah. Salim Iskandar, Ratu Naga ni dah lama dah Mahadi hantar apa ISA kita tak Tetapi nampak depa lah bawah Anwar Ibrahim lembut cakaplah apa pun tak ada tindakan Hmm. Kita yang bawah jadi satro ni, kita yang duduk sosial media, duduk dekat sosial media ni kita pula yang penat. Okey. Kerajaan tak ambil tindakan pun. Fitnah tetap berleluasa juga. Kita report tak ada dia apa pun. Okey. Okay. Tolonglah wake up lah, wake up lah. Please do something lah. Please act now. Tolonglah ambil tindakan sikit benda-benda macam ni. Sampai bila nak bagi muka ni? Kalau nak apa ping apa? Kalau zaman Mahdi aku rasa kita tak nampak dah muka Gomor ni. And memang dia dua kena I, apa nama ISA sambung lagi ISA selagi dia selagi dia tak mati ke apa duk sambung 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 sampai dia pun diam. Ha ni jenis papukari ke apa semua. Ini kalau kena zaman Mahathir mampu nak buat bagi apa Macam Papa Gomo ni pula. Dia dah tak ada dah. Dia dah tak tahu dia nak pergi ke parti mana dah. Sebab dia ni, wajah dia ni pun bukan wajah agama. Bukan wajah orang-orang baik. So terpaksalah berdemper dengan tu Dr. Mahathir. Nampaklah macam liberal lah sikit kan. Taklah nampak dia tu macam alim lah sangat kan. Jadi ha. lah orang-orang macam ni kan. Mereka ni, selagi dia, dia tak kenal balik apa yang dia buat hari ni. Sama ada kenal kat diri kita. Apa yang kita buat benda-benda... Ha benar-benar hak yang tak baik ni kan, hak yang memecah belahkan manusia. Kalau tak kenal dekat kita kena kat anak-anak cucu-cucu kita, ataupun kenal sewaktu kita tua nanti, waktu kita tualah kita dok kena fitnah, anak-anak kita dok kena fitnah. Waktu itulah kita sepatutnya kita waktu tua kita nak hati jiwa kita tenang senang. Tapi dengan cara macam ni waktu tua ni Allah Allah bagi ujian kepada kita. Itu yang kita tak mau. Waktu tua-tua duk Allah anak jadi macam tu. Kita pula duk umur 60 kita nak kena fikir pasal anak kita lagi. Kan umur umur dah dekat 70 80 kita duk orang serabut itu serabut ini Sepatutnya orang lain kita tengok umur 50 60 70 dah daripada relax ah daripada ada masa untuk diri depa sendiri dah. Tapi tak apa insya-Allah. Allah akan Allah akan hantar Allah akan bagi keadilan kepada rakyat-rakyat kepada manusia-manusia ni yang mana yang dizalimi yang terinaya dengan manusia yang duk zalim orang duk zalimi orang duk penaya orang we and see lah jom sama-sama kita dengar ucapan Papa Gomo dan dibalas dengan Wan Abdul Hadi jom sama-sama kita dengar uh, semua orang tahu dia tidak pernah ada numbers yang cukup yeah. jadi daripada awal pun memang dia tak cukup. ada numbers so sebenarnya dalam masa setahun ni bila-bila dia boleh jatuh uh, Cuma tempoh hari ya, Kedah yang berkumpulan Sanyu dah telah mengesahkan bahawa Lagian Dubai ni pun tak ada dah. Kan? Dah selesai sebelum tu lagi. Hmm. Ha. Secara realitinya, Anwar Abraham tak pernah ada sokongan majoriti ahli parlimen. Ha, Okey, ya. bila aku tengok si Papa Gomo duduk berapu macam tu, buat aku rasa pelik. Sebelah si Gomo tu lawyer dia. Lawyer dia tu boleh tengok je anak guam dia duduk berapu macam tu, duduk cakap benda tak betul macam tu. Bila si Papa Gomo, Sir Azri ni duduk tuduh Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri, tak pernah ada sokongan majoriti. Dia sebut dengan jelas. Gomo kata Anwar tak pernah ada sokongan majoriti. Meh, aku betulkan fakta sikit. Sejurus sahaja selesai, sebaik sahaja selesai majlis sangkat sumpah di istana, Datuk Seri Anwar Ibrahim buat satu kenyataan terbuka dan berani. Agenda pertama beliau adalah usul undi percaya di parlimen. Haa, haa. 19 Disember 2022, usul tersebut telah dibentangkan dan diluluskan di Parlimen. Solid, tak hmm. ada ragu-ragu. Ah, -ragu. uh, untuk pengetahuan semua, mungkin ada yang tak tahu, pembentangan bajet ni, bajet ni dibentang 3 kali sepanjang Anwar Ibrahim jadi Perdana hmm. Menteri. 3 kali. 20 Disember 2022, Anwar bentang bajet mini, lulus tak ada masalah. Lulus. 13 Februari 2023 hingga 30 Mac 2023 Anwar Ibrahim lulus. bentang bajet. Bajet untuk tahun 2023 lulus, tak ada masalah apa-apa. Elok aja. 13 Oktober 2023 Anwar bentang bajet 2024. Lulus. lulus, tak ada masalah. Maknanya apa? Maknanya Anwar Ibrahim ni ada majoriti di Parlimen. Anwar Ibrahim ada majoriti di Parlimen. Sepanjang lulus. tahun 2023 lebih 20 RUU rang undang-undang dibentangkan oleh kerajaan di Parlimen berjaya diluluskan lulus dekat parlimen. RUU ni kita tahu tak mungkin boleh lulus. Kalau Anwar Ibrahim ketua kerajaan tak ada majoriti, tak boleh lulus, tak mungkin ah. lulus kalau tak ada majoriti. Jadi macam mana idola walaun si Gomo ni boleh selama sebut, boleh selama cakap benda mengarut mengarut merapu, benda yang tak ada fakta. Tanpa segera silu langsung duk merapu macam tu. Tak ada hujah, tak ada sekelumit langsung rasa malu, rasa tanggungjawab tu. Tepi dia tu siap ada peguam. Peguam tu tak kata apa pun. Bayangkan. Belajar tinggi-tinggi. Belajar pandai-pandai. Sampai jadi lawyer. Sampai jadi peguam. Tapi boleh biarkan anak, -anak guam. Duduk berapu. Duduk bercakap benda tak betul. Macam tu. Mana maruah mereka seorang mereka lawyer mereka. ni? Mana maruah seorang peguam? Malu ke orang again. Betul-betul malu ke orang. Ini manusia apa ni? Dia sengaja dia nak bawa satu naratif. Mengatakan Anwar dah. Anwar dah tumbang. Anwar dah kalah. Anwar dah jatuh. Tapi kalau aku aku nak tanya balik kenapa dia masih perdana menteri beb kalau kalau Anwar majoriti dia dah kurang Kenapa belanjawan yang hak yang dibentangkan oleh Anwar tu diluluskan? Hang nak kencing apa wahai Papa Gomo? Hang nak spin apa? Hang nak bawa naratif apa? Hang rakyat ni bodoh. Eh? Seratus lima puluh dua. Lima orang ahli parlimen Perikatan Nasional istihar menyokong Anwar Ibrahim. Ha? Okay, nak tipu apa, apa-apa ha nak spin apa, naratif apa yang cuba hang bawa sekarang ni. Kan, penipuan dengan dengan fitnah hang, dengan penipuan hang, dengan adu domba hang. Hanya rakyat ni bodoh macam hang. Kan? Uh, jadi orang level-level hang tu level-level duduk dekat dalam tu sampah lah apa-apa Kan, -apa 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 -apa? dengan pemikiran hang, otak hang. Kan, sebab apa? Sebab hang nak selamatkan atuk-atuk saka hang tu. Ah atuk dah kasih serah sama hang serah duit serah itu serah segala kenikmatan so sekarang ni hang buat kerja demi atuk patut pun hari tu hang kata ah mahade jangan mampus dulu mahade jangan mampus dulu rupa-rupanya ucapan hang tu mahade jangan mampus dulu tu sebabkan hang nak bersama dengan mahade patutlah hang boleh kata lagu tu ah jadi jom sama-sama kita dengar ucapan dan juga hujahan daripada Iswardi Moni. Last sekali aku akan beri hujahan aku. Jom sama-sama kita dengar. Ha, habis cerita. Papa Gomo didakwa di mahkamah session esok. Hari inilah. Berlaku kontroversi Papa Gomo atau Nur Azri akan didakwa di mahkamah esok atas kenyataan khianat terhadap kerajaan. Dia dihadapkan di mahkamah session cyber jam 9 pagi esok. So ini adalah uh, setelah disesat eh. Okey. Dia dah didakwa dia bawa akta sultan, so dia buat kenyataan. Dia kata, pertuduhan saya keluarkan kenyataan kerajaan ini pro Palestin bermotifkan politik Papa Gomo. Bekas EXO pemuda Wan uh, Wan Romo Azri Idris di, dikenali di, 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 sebagai Papa Gomo menyifatkan pertuduhan mengeluarkan kenyataan menghasut iaitu kerajaan pro Israel dan barat sebagai bermotif politik beliau berkata. Okey. Saya komen. Apa menyebabkan beliau didakwa tuan-tuan? Apa menyebabkan Papa Gomo ni didakwa? Dia buat satu kenyataan. Dia mengatakan bahawa kerajaan ini, kerajaan pro-Israel, kerajaan pro-Yahudi. Pro-Zainis dia kata. Okay? Dia kata demikian. So, dia tuduh kerajaan ini sebagai demikian. Maka di situ, dia telah dituduh di bawah akta hasutan kerana mengatakan kerajaan di bawah yang di Pertuan Agong ini sebagai kerajaan yang pro kepada pengganas. Okay? Right. Dia bagi hujah. Dia mengatakan kerana kerajaan gagal untuk mengecam mengecam uh, apa apa yang berlaku di Gaza. Tuan-tuan, ini adalah kenyataan teks penuh ucapan Perdana Menteri. Teks penuh ucapan Perdana Menteri. Tajuk dia pun usul oleh Yang Berhormat Perdana Menteri mengikut peraturan mesyuarat 273, usul eh. Dia kata benda ni tak dibawa di dewan eh, mengecam serangan rejim zainis israel ke atas wilayah gaza okey ini teks dia lah. saya takkan baca tetapi ini adalah usul oleh yang di bawah mahad perdana menteri uh, uh, mengenai gaza okey yang ini adalah tahun 2009 baik tetapi bila masuk dalam dewan negara bila masuk dalam dewan negara Sorry, saya silap baca tadi. Itu teks penuh 2009. Minta maaf eh. Uh. Dewan Negara lulus usul bantah kutuk kerajaan ke, kejaman Israel terhadap Palestin. Ha. Uh. Yang ini betul. Yang ini 2023. Yang tadi tadi 2009. Yang ini 2009 punya serangan ni. Minta maaf. Perdana Menteri waktu ini adalah uh, Najib. Pada waktu ini, ha, uh, ini dia tuan-tuan. Dewan Negara lulus usul bantah kutuk keganasan Israel terhadap Palestin. Kalau dewan negara termasuklah dewan rakyat sekalilah tu takkan pula satu usul satu tak usul. So dan Perdana Menteri sendiri telah mengemukakan ucapan bertalu-talu bukan setakat di dalam parlimen tetapi juga di pentas antarabangsa di pentas antarabangsa untuk menggesa supaya orang kata apa mengutuk kekejaman yang berlaku di Israel. Tonton tengok sendiri pada 21 November 2023 apa ucapan Perdana Menteri kita di hadapan Joe Biden. Ucapan Perdana Menteri, ucapan Perdana Menteri kita di hadapan Joe Biden. Tidak ada Perdana Menteri lainlah saya rasa seberani ini mengemukakan Anwar kutuk Israel depan-depan Joe Biden. Tuan-tuan, Joe Biden tu siapa? Bukan Joe Biden. Joe Biden ni adalah presiden Amerika Syarikat yang sekarang ini yang dok backup Israel ni. Depan-depan dia kutuk, tuan-tuan. Apa yang pro apa sebenarnya yang dikatakan sebagai pro Israel? Apa yang dikatakan sebagai pro Israel? Lain apa yang dikatakan sebagai pro Israel. Kadang-kadang kita pelik tuan-tuan. Eh? -tuan. Dia golongan macam ni. Bagi macam wala on wala on yang tak membaca. Ha, wala on wala on yang tak baca. Dia bolehlah cerita kan. dia bolehlah cerita. Dia kata betul tak ada benda ni. Tak ada ucapan kutukan dan sebagainya. Tak ada. Bagi yang membaca, kita nampak. Kita tahu. Kita faham kita kita sedar apa yang berlaku. Kan? Hmm. Kita sedar apa yang berlaku. Ini saya saja mainkan video ini tuan-tuan untuk menjadi tatapan kita bersama. Ah, oh. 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 oh.

you finding penemuan anda terhadap pengadaan saya dan kerja yang terhadap masa saya di penjara adalah berdasarkan prinsip keadilan dan hak asasi itu sahaja yang kami nak berikan hentikan kekejaman ini hentikan penemuan wanita dan now now tuan, tuan now siapa yang cakap macam tu? Ni ke kerajaan yang kamu tuduh sebagai pro-Zainis, pro-Israel? Itu media dunia cover tuan-tuan. Bukan setakat di Malaysia keluar berita ucapan tu, seluruh dunia keluar berita itu di hadapan Joe Biden. Joe Biden tu depan dia. Bukan macam kau orang, Joe Biden. <laughs> Jadi, wajar ke tidak dia didakwa? Bagi saya wajar. Sepatutnya. Sepatutnya. Okey, geng, Alhamdulillah kita dah bersama dengan Iswadi. Aku harap apa semua fahamlah lah daripada awal, daripada video pertama Wan, Wan Abdul Hadi, lepas tu video yang kedua, video yang Iswadi Moni pula. Fikir-fikir balik, macam mana dia pun nak faham. Macam aku cakap tadi, macam mana dia pun nak faham ucapan Anwar Ibrahim. Kan? Ataupun macam mana dia pun nak tahu perjuangan usaha Anwar, Anwar Ibrahim. Kalau dia pun tak dengar pun ucapan-ucapan yang yang Anwar Ibrahim buat setiap usaha-usaha ni Anwar Ibrahim pergi ke macam pergi ke Arab pergi bermiting, bermesyuarat bersama pimpinan-pimpinan ni pergi jumpa sana pergi jumpa sini berbincang berfikir bersama-sama pimpinan-pimpinan Islam ni untuk nak membebaskan saudara Islam kita dia kata itu hanya lakonan Sampai tahap tu pemikiran puak-puak ni. Sampai tahap tu pemikiran puak-puak ni. Hasut rakyat. Hasut rakyat. Jangan tengok video ano. Jangan itu. Jangan ini. Kalau tak tengok macam mana nak tahu usaha kerajaan. Oh kalau macam kerajaan hampa. Hampa nak kita, kami semua tengok. Kan? Bila macam kerajaan kami hampa tak mahu tengok. Itu memanglah hak hampa kan. Tapi jangan jadi aa, jumut sangat. Kan? Sehingga kan benda tu hampa nampak, hampa dengar, hampa tahu tapi dia jadi munafik. Dia kata eh tak ada ah, tak ada ah, tak ada ah. Ha, pro pada Amerika, pro pada negara barat, pro itu, pro ini. Padahal Allah tunjuk depan-depan bib, -depan, presiden US Buk, Joe Joe Biden, bukan Joe, bukan Joe Biden dekat Kelantan tu. No. Ni Joe Biden. Fikir lah tengok siapa yang berani. Muhyiddin ada berani cakap macam tu? Tuan Dr. Mahathir berani cakap macam tu? Tengok Anwar Ibrahim dan kerajaan hari ni menyekat kapal mereka yang setiap tahun akan main singgah dekat Port Klang. Perdana Menteri kita hari ni sekat kapal mereka. Habis. Tak ada pernah lagi lah Perdana Menteri yang berani menyekat walaupun Anwar pun memang dia dah cakap kita akan rugi beberapa peratus keuntungan. Tapi ini disebabkan kita perlu kecam mereka ni. Kecam tindakan mereka terhadap orang-orang Islam dekat belah sana. Jadi tu pun tak kalah do. Jadi buta hati lagi. Eh? Ha? Iswadi tujuk answer daripada di dalam Dewan Parlimen tinggallah keluar Parlimen pergi ke negara-negara Arab balik buat perhimpunan dekat Stadium Al-Ziata lagi kan lepas tu P lagi bermasyarak dengan apa nama dengan Erdogan lagi dengan beberapa lagi beberapa kali kan tapi juga <coughs> dia macam P APEC kan sepatutnya APEC tu dia macam membincangkan soal ekonomi tapi Anwar Ibrahim selitkan juga pasal kita umat-umat Islam bayi-bayi ibu-ibu mengandung orang, -orang tua orang-orang OKU okay aduh tak ada seorang lah yang apa berani buat ni siapa Mahathir Muhammad pun dia tak berani buat lah. dia tak pernah buat Dialah Perdana Menteri yang paling lama sekali dan dia meluluskan segalanya kelulusan kepada puak-puak ni dan lepas tu pula kapai dia duk main pun dah berapa ratus kali langsung tak halang langsung dok tak sekat apa malah bagi peluang lagi zaman hmm. Hakim Muhyiddin Yassin bagi tu. No, Kapal terbang mereka lalu ke atas serban hadiah wang. Dan singgah ke atas serban hadiah wang. Lepas tu barulah tembus pergi belah sana pula. Dan tak kata apa. Malah membisu, mendiam diri. Langsung tak bicara apa yang berlaku zaman mereka. Dan inilah kemunafikan yang ada di dalam Parti PAS Perikatan Nasional. Tuan Dr. Mahathir dan budak-budak macam-macam dia ni. Dia ni cerita dia, dia orang macam ni dia akan terus menipu dan terus menipu dan terus terus menipu nak wujudkan kebencian terhadap kerajaan sedangkan rakyat tak bodoh beb rakyat tak bodoh satu hari saja Anwar Ibrahim minta hebahkan supaya buat perhimpunan dekat stadium Aziata penuh geng penuh kan hampa buat hampa hampa buat perhimpunan hampa selit masuk politik hampa selit masuk politik kan kata tak ni kata apa nama dok tak cukup ber, ke, macam bertegas lah tak kira buat ala kadar lah hampa pun tak mampu buat lah babe hampa pun tak mampu buat kalau setakat sembang siapa-siapa pun boleh sembang yang penting tindakan tu apa hasil dia hasil dia tu apa dia ni pi jumpa Ha, yang Perdana Menteri ataupun Presiden mesti pergi berbincang soal buka-buka sepadan nak masukkan makanan-makanan keperluan asas rakyat kan tu pun mereka tak fikir mereka buat macam oi tak ada mereka buat macam tak wujud itu usaha Perdana Menteri kita kan barang sampai kurang daripada beberapa hari je barang dah boleh masuk kan apa usaha pembangkang apa usaha pembangkang babe kan ha, tiba-tiba Hadi Awang keluarkan oh dapat cakap telefon dengan pre dengan presiden Ham ni kan tu ja tapi apa yang dibincangkan dia tak cerita apa hak yang cadangan-cadangan ke apa ke apa semua tak ada pun bincangkan hanya cerita kata note ada buat panggilan tu je lah. yang Mahdi buat apa kan kata pengaruh sampai ke luar negara sampai ke hujung dunia apa ya apa yang dia buat sepanjang hari ini, ni ni eh, kan daripada dia jadi perdana menteri berkali-kali kan eh, tempoh yang paling lama sekali sampai sekarang apa hasilnya jadi tak payah dok nak menipu tak payah dok nak jadi manusia hipokrit kan eh, jangan dok jadi manusia yang membodohkan orang lain kan eh, jangan dok lah ini semua angkara politik-politik sampah yang dibawa oleh presiden Hadi kan dengan Muhyiddin, dengan mahadi kan inilah saitro saitro mahadi yang tak ada kerja tapi sengaja nak cari kerja nak buat kerja kan untuk apa untuk nak untuk untuk nak menjaga poket sebab dia tahu kalau kawan ni naik poket dah penuh sekarang ni kawan ni tak naik poket dah penuh sat lepas tu pi balik kan tengok hak yang jaminan untuk apa nama papa gomo ni pun kan mahkamah tetapkan sepuluh ribu jamin. Eh, lepas tu dia minta tiga ribu je. Lepas tu mahkamah tak bagi. Mahkamah tetapkan tujuh ribu. Ha. Itu pun dia duduk merayu-rayu gitu. Jadi itulah. Inilah sedikit perkongsianku. Jangan jadi macai kepada puak-puak ni. Jangan jadi pelampau-pelampau teruk sangat ni. Kan? Eh, ini soal agama, ini soal politik, bukan soal akidah, bukannya bukannya soal nak hapuskan negara sedangkan Alhamdulillah agama Islam masih tertegak di dalam negara kita Hang nak semayang kat Masjid Rusila Marang pun masih duk boleh azan masih boleh semayang, masih boleh mengaji masih boleh bagi-bagi ceramah eh? tak ada masalah apa, tak ada isu apa pun eh? tak ada masalah apa pun eh? Hampa dok memperbodohkan manusia, dok pem, apa Uh, memperbodohkan orang jadi janganlah mudah diperbodohkan oleh puak-puak ni, Okey, terima kasih banyak kita jumpa untuk video yang akan datang tolong subscribe, like, komen dan share Assalamualaikum